play this one. Papa datang ke tak? Ya, sayang. Papa on the way sekejap, eh? Bang, mana girlfriend kau ni? Kita orang jatuh ada jazz. It's okay, tak apa. Chill, chill. Call. Siri, call Arisa. Hello, sayang. Hello, sayang. Kena tu? On the way. 5 minutes. 5 minutes je ni. 5 minutes? Alright. Jaga diri baik tau. Ni, diorang ni nak pergi tengok konsert jazz ni. Cepat sikit, eh? Okay, bye. I love you. Yeah, okay. I love you too. Nasib baik tak kena langgar. Tada! Kek apa pula ni? Birthday Arisa. Wah, kek! It's nice. Seriuslah, bang. Kau boleh celebrate dua orang je kot dengan dia. Tak payah drag kita orang. Relaxlah. Nanti kau orang pergi tengok konsert, aku bagilah. Alah. Nampaklah. Eh, no, sayang. Mama, please. Mama, please. No, kita tunggu Papa sekejap, eh? Sabar. Mama try call dia. I am so, so sorry I'm late. You are late. Okay, tak ada problem. Lepas tu kan kena tunggu Grab. Yeah, right. Dahlah. I have to go. What? Wait. You nak pergi mana? I told you kan. Be on time. I ada meeting sekarang ni. Mimi? She's your daughter. Handle her. Sayang, I have to go, okay? Happy birthday again. Love you. Sorry, guys. I lambat. It's okay. Hey, Kate. Buat-buat tak tahu pula. Dahlah, bang. Cepatlah. Shut up, you. It's okay. Relax. Cantiknya. Jom. Kita tiup lilin nak tak? Nak. Alright. Wow, look at your cake.
Alright. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday to Arisa. Happy birthday to you. Oh, kenyang perut. Silakan, silakan, silakan. Thank you. Silakan. Thank you. Eh, Man. Ha? Kau betul lah tak nak follow kita orang pergi tengok show jazz tu? Eh, tak apalah. Aku nak pergi masjid lepas ni. Ni, kau jangan risau. Lepas habis je aku terus hantar adik kau balik. Ah, itu aku nak dengar tu. Rin, nanti duit bank in, eh. You're right. I don't trust you. Yalah, jom. Ciao. Assalamualaikum. Salam. Sayang. Sayang. Ya. Hmm? Tak rasa cute ke nanti orang lain? Tak. You handsome. Thank you. Sayang. Sayang. I nak tanya you something, boleh? Eh, tanyalah banyak. It's your birthday, kan? Tanya je. I rasa macam... Rin tu tak suka I ke? Alah, tak payahlah fikir pasal diorang. Diorang sibuk nak pergi tengok konsert jazz. Kita fikir pasal diri kita je, okey? Okey. Apa yang okey? Yelah, I fikir pasal kita lah sekarang ni. Tak. I ada surprise untuk you sebenarnya tau. Surprise? Yes. Bukan tadi dah surprise ke? Ada lagi besarnya surprise. Really? Nak tengok magic tak? Okey. Okey, okay. Sekarang tengok tangan I, eh. Tak ada apa-apa kan? Okey, tak ada apa kan? Okey. Okey. Sayang. No! No, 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 no. There's no way I'm gonna like her, okay? Tak kisahlah apa you nak cakap. Sekarang ni Zariman dah pilih Arisa. And soon, Arisa akan jadi kakak ipar you. You see, the thing is, Zaki, I kenal Zariman, okay? You pun kenal dia since kecil, kan? You rasa Zariman akan stick ke, akan loyal ke dengan orang yang macam Arisa? See? You pun tak ada jawapan. Inilah yang kita panggil jodoh. You kena faham. I don't care. Okay, Zariman tak boleh kahwin dengan Arisa selagi dia tak consult I. And that's final. What? Kenapa? Seriously? Yaya. Oh, Yaya. Yaya. Oh, Yaya. Nenek lapar dia, ya. Mana pula budak ni? Ya. Lapar dah pula perut aku ni lah. Apa nak makan lah? Apa nak makan ni lah? Dah lapar dah perut aku ni. Thank you.
sampai dah pun sayang. Dua tak kau makan. Ni pakai earring ai ke? Yalah, earring you lah. Ai masih kemar-kemar kereta ai terjumpa kan. So I terlupa nak pergi earring ya. Ai sebenarnya nak pakai tau earring ni untuk dinner tadi. Tapi itulah ai cari-cari tak jumpa. Rupanya kat dalam kereta you. Ni sayang. You ingat tak pasal earring? Pasal earring ni? Masa first time you dengar ai, earring ni lah you pakai tau. Ya ke? Ha. Really? Sayang, apa segala pasal you semua saya tahu daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Saya tahu semua. Sayang, kenapa ni? Fikir apa? Tak adalah. I tak tahulah nak bagi tahu nenek dengan ayah pasal ni. Sayang, just tell the truth. Confirm nenek mesti happy punya. Janji, you jujur dengan dia. I tahu nenek mesti happy. Yaya tu. Okey, tak apa macam ni. Kita settlekan satu-satu dulu. Sekarang ni kita fokus kita punya wedding. So, you nak color apa? You rasa? Okey, kalau you tanya I pilih color grey tapi ialah wedding ni bukan untuk I just follow you. You nak wedding macam mana? I nak yang macam fairy tale. Mm-hmm. Oh, tak. Macam Puteri Melayu. I agree. Eh tak, alah, I belum decide lagi lah. Nantilah I bagi tahu. Tak apa. You dah decide nanti bagi tahu dengan I, okey? Thanks, hantar I balik. Okey, saya datang. Apa benda ni? Kan orang dah cakap jangan hutik biskut ni. Mahal tahu tak kau yang beli dekat London? Tadi nenek panggil Yaya, Yaya tak nyaut. Nenek dah lapar. Nenek tengok ada biskut tu je, tu nenek makan. Lepas tu sekarang ni macam mana orang nak ganti balik biskut ni? Ha? Biskut yang nenek makan ni sepatutnya Yaya kena bagi dekat kawan Yaya. Nenek ni memang menyusahkanlah. Ya, nanti nenek ganti. Nenek janji nenek ganti. Nenek ni memang tak faham bahasa. Biskut ni tak ada dekat sini tau. Maafkan neneklah, ya. Maafkan nenek. Nanti nenek ganti, ya. Nenek janji. Minta maaf. Kalau biskut ni boleh datang balik, tak apalah juga. Yaya! Apa ni? Apa jerit-jerit ni? Nenek ni, akak tahu tak dia makan biskut yang kawan Yaya beli? Macam mana Yaya nak ganti balik? Ya Allah, pasal biskut pun Yaya nak jerit-jerit kat nenek macam ni. Dah. Jangan gaduh. Ya, nanti nenek ganti. Jangan gaduh, ya? Nenek nak ganti pakai apa? Ha? Duit pun tak ada. Suraya! Ish. Malas. Akak ni mesti lebih kat nenek, kan? Yaya! Ica, Ica dah lah. Ica, tak payah gaduh. Ica! Ica! Yaya! Hei! Yaya! Yaya! Kenapa kurang ajar sangat tadi? Akak tak sukalah perangai Yaya macam ni. I'm talking to you! Ish, apa? Kenapa jadi kat nenek tadi? Betullah apa Yaya cakap. Apa yang betulnya? Itulah akak. Selalu saya ambil kat nenek. Apa yang Yaya cakap? Langsung akak tak kisah. Kalau kawan-kawan Yaya maki Yaya, hina Yaya dekat kolej sebab habiskan biskut tu. Ada akak kisah? Tak habis-habis pasal biskut. Yaya terus terang je lah dengan kawan-kawan Yaya tu. Akak ni memang tak faham lah. Dia orang tu anak-anak orang kaya tahu tak? Dia orang tak kisah pun pasal kita. Kalau dia orang tahu, dia orang gelakkan je. Kalau macam tu, tak payah kawan dengan dia orang. Settle. Akak tahu Yaya stres sebab kena jaga nenek bila akak sibuk. Akak nak Yaya belajar jaga nenek. Nenek tu tanggungjawab kita berdua tau. Macam mana kalau akak tak ada nanti? Akak nak pergi mana?
Abang Iman ada melamar akak tadi. InsyaAllah lagi 3 bulan kita kahwin. 3 bulan? Dan akak kena ikut dia. Teman dia belajar kat US. Lepas tu akak nak tinggal Yaya, seorang-seorang jaga nenek. Yaya dah besarlah. Yaya kena belajar pikul tanggungjawab. Berapa duit biskut tadi tu? Ya, akak bayar baliklah. Yaya cakap je dengan kawan Yaya yang akak beli biskut daripada dia. Dan akak tak kira. Akak nak juga Yaya minta maaf dengan nenek. Nenek minta maaflah. Tadi nenek lapar sangat. Nenek tengok tak ada benda nak makan. Yang ada dekat itulah biskut. Itu yang nenek ambil. Nenek tak tahu tu Yaya punya. Tak ada apalah ni. Saya dah settlekan dengan Yaya. Jangan risau. Betul. Eh? Cincin baru. Iman melamar Icha tadi. Nanti dah hantar rombongan. Ya ke? Alhamdulillah. Kita rancang nak langsungkan perkahwinan secepat mungkin. InsyaAllah lagi 3 bulan sebab dia nak belajar overseas, nak bawa Icha. Oh ya ke nak? Ya Allah, saya sukanya nenek. Ada orang nak jaga cucu nenek. Suka nenek. Allah. Cantik. Sayang, Papa minta maaf. Hari ini tak seperti apa yang Mimi jangkakan. Tapi insyaAllah, everything will be okay. Lama meeting. You pergi mana nak subuh macam ni baru balik? Macam ada meeting. Di. Meeting apa lama macam ni ah? Naklah. Rehat jap. Siapa hantar you balik? Sakitlah. I tanya you siapa hantar you balik stop tadi? Stop it, Araf. Annoying. K kan yang hantar you. Can you stop it? I penat tahu tak? Dah habis cemburu macam ni.
You pergi mana sebenarnya dengan dia ni? Sekarang ni, you jangan nak pandai-pandai apa cerita, ya? Dan cari salah I. Look at yourself right now. Habis cemburu. You dengar, ya? One day, if I really walk out from your life, you jangan salahkan I. You blame yourself for being overly possessive. Okay. I'm on my way. See you. Eh, akak. Akak nak pergi mana? Akak ada meeting dengan klien kejap. Alah, habis tu nenek siapa nak jaga? Ya. Please, jangan pergi mana-mana. Tolong jaga nenek. Please. Okay. Akak dah nak kena pergi dah ni. Lauk semalam ada dekat dalam fridge. Apa-apa panaskan untuk nenek. Lepas tu jangan lupa tutup api, ya. Lagi kena sikat hari-hari baru tak kusut rambut. Nampak ni cantik je, lurus je rambut. Hey, papa. Ya. Papa. Papa sikat jangan bagi kena clip tau. Ya, tak kena ni ha. Tengok anak papa ni. Allah comel. Comel macam siapa? Macam papa. Macam papa. Okey, jom kita turun. Papa bawa comeback ya. Jom. Belum, belum lagi. I know, aku sama. Itulah, you tahu lah, I kena really plan what to say to him, kan? Ingat Papa cakap, kat sana jangan naughty-naughty tau. Itu kau baik. Ya, Papa. Okay, jadi good girl. Mimi? Ya, Mama. Mimi nak makan apa ke? Tak nak, Mama. Mimi nak air je. Oh, nak air je. Okey. By the way, Raf, I ada job training dekat Penang nanti. 3 days. Training? Again? Baru hari tu training, takkan dia nak pergi lagi? Well, they need me. Siapa-siapa lagi yang pergi? Kawan. Siapa lagi yang ada dekat sana? Wait. You tanya I banyak soalan ni kenapa? Macam tak biasa pula I be outstation. So, I'm going for work, right? Dahlah, Mimi. Jom. Mama hantar pergi sekolah, okey? Dah, ambil beg ni. Di. You tak payah pergi. We're talking about I'm going there for work, okay? Are you sure? You ingat you tak tahu, eh? You pergi sana sebenarnya bukan sebab kerja, kan? Masalah you ni, absen memang untuk kerja lah. You pergi sana nak jumpa orang, kan? You cakap dengan saya sekarang. Memanglah nak pergi jumpa orang. Takkan jumpa hantu. Nak jumpa klien, management, nak uruskan semua model. Maksud saya bukan orang-orang tu. Maksud saya orang lain. Eh, you nak, jangan cemburu tak pasal-pasal macam ni. I pergi sana untuk kerja, you faham tak? No. I tak benarkan you pergi. You tak boleh pergi, you faham tak? I'm not asking for your permission. I'm telling you I'm going there for work. You tahu kan? I tak suka kalau you halang I dari kerja. So please stop this. Ridiculous. Come on lah Jo, I dah minta dari awal lagi apa benda you tak boleh bagi ni. Okay? Okay, you know what? Fine, I cari ID lain je. Ke designer lagi?
Entahlah. Sumpah aku minta benda yang paling simple sekali tapi diorang tak boleh bagi. Tak kena dengan bajet kot. Apa benda yang tak kena dengan bajet, bang? Diorang yang meripik minta harga tinggi yang tak masuk akal, kau tahu tak? Aku tahu siapa boleh tolong kau. Sayang, ni Rim tak tolong dia cari interior designer. So nanti tolong dia, okey? Alright, love you. Mwah. No, thank you. Aku dah buat appointment kau dengan dia tau. Apa benda ni, bang? Tak nak ah, tak payah. Tak, at least say thank you lah. Duit tu boleh tolong aku untuk kau majlis kahwin aku, okey? Kau dah consult dengan daddy belum? Pasal apa? Pasal kau punya wedding plan lah. Belum. Why Arisa? Why? Because I know you. She's not your type. Kenapa kau tak keluar dengan Atika ke? Atika mana yang kau cakap ni? Atika, best friend aku. Kau tahu tak dia suka kau daripada kecil tau. Oh, Atika tu. Okay, yes. Alright. Tak, aku dah anggap dia macam adik lah. Faham? Tapi aku rasa you guys should give it a try tau. Keluarlah movie date ke apa ke. Who knows, dia tu sebenarnya jodoh kau. Hello. Aku dengan Arisa, kita nak kahwin tau. I'm sure daddy takkan setuju. Aku tahu macam mana nak buat daddy setuju. Setuju apa ni? Ha. Cakaplah tadi macam bijak sangat. Tiba-tiba bagi instant pula. Daddy, abang ajak Arisa kahwin lagi 3 bulan. 3 bulan? Memangnya mahal ya? Memang nak buat apa dengan dia ni? Ha? Tak buat apa je. Tak apa. Betul yang kelam kabut sekarang nak kahwin dengan mana? Kenapa kau tengok aku macam itu? Tak. Okey. Macam mana? Okey, dia cerita dia macam ni, Daddy. Okey, Iman bajet nak kahwin dengan Arisa. Lepas tu nak sama belajar nak buat dia sekali lah macam tu cerita dia. Okey. Okey? Daddy setuju dengan abang? Okeylah. Kahwin je pun. Sorry. Congratulations. You have proven that you're a man. Yes, I'm a man. I told you I'm a man. You're making a huge mistake. Daddy. Okay. Bye. Okay. I love you, Daddy. Alah, apa-apa dia habis bayar dah tu. Kita beli dekat tempat lain lah. Mimi banyak mainan dah pun kat rumah. Tempat lain eh. Mimi ambil kat mana tadi? Sini. Okey dah. Jom. Okay. Terima kasih. Cik. Your change. Oh, terima kasih. Happy birthday. Huh? Oh, ya. Birthday awak sama dengan birthday anak saya. Dekat restoran malam tadi. Oh, ya ke? Minta diri dulu. Kita hadapi sungguh tiba masa kita buktikan janji pernah terucap. Okay, I think this one. I nak yang macam ni. Dengan dinding ni macam ni juga? Yes. Rin, jujur saya cakap kan, bajet yang you bagi kan tak cukuplah untuk saya bagi you semua ni. Come on, Arisa. Bukannya saya tak tahu pun harga untuk raw material berapa. Ya, tapi bajet you cuma boleh cover raw material je. Tak termasuk fee saya sekali. Pandai-pandailah you main dengan bajet. You kan, Tara? Bukan saya yang cakap, my brother yang cakap. Keluar dengan Atika ke? Atika mana yang kau cakap ni? Atika, best friend aku. Kau tahu tak dia suka kau daripada kecil tau. Tapi
aku rasa you guys should give it a try tau. Keluarlah movie date ke apa ke. Who knows, dia tu sebenarnya jodoh kau. Hello. Aku dengan Risa, kita nak kahwin tau. Risa, tu customer panggil. Sorry sangat. You study arkitek? Tak. I minat je, so I suka baca. Yeah. I got a question for you. Kalau you betul-betul minat arkitek, what's your favorite building? The Potala Palace. China? Yeah. Okay, cool. You know what? Kalau I tanya kawan-kawan I semua, dia akan sebut apa tau? The Sharp Guggenheim Museum, you know? I suka Potala Palace sebab dia ada history, you know, dia ada sejarah dia. I love history. Double interesting. Sebab Potala Palace ni kan is a combination of great elements tau. Dia ada architectural, history, love and cooking recipe. Cooking recipe, eh? Ya, yeah, sebab I pernah baca kalau dia orang cat dinding kan, dia orang pakai susu, telur, rempah ratus. It's so awesome. Eh, why not kita buat building kita pakai resipi macam tu, betul tak? Kita tak tahulah bersemuk ke tidak kan? Ini benar ada sekuat. Ni, by the way, my name is Zariman. Arisa. Dunia akan ku berikan. Boleh Didi masuk? Didi, masuklah. Iman tengah ada live offer ke TIS Development ke? So, macam mana? Tak tahulah ni, so far layout A dengan layout B punya design ni okey. Yang ketiga ni ada masalah sikit dengan Iman ni. No, bukan pasal itu. Maksud Daddy... Arisa. Apa maksud Daddy dengan Arisa? Yeah. Mesti ada something really special about her sampai membuatkan bila Iman nak kahwin tergesa-gesa ni. Okey. Ini nak cakap. Okey, Arisa ni dia strong tapi dia tak pernah mengaku yang dia strong. Tapi kadang-kadang dia childish sikit. Well, for me, dia perfect dekat mata Iman. That's the correct word. Daddy bangga dengan Iman. Thank you, Daddy. Iman tahu tak, dalam life ni kan, saat yang paling menggembirakan adalah saat bila kita tahu yang kita nak kahwin dengan seseorang yang kita yakin kita boleh habiskan sisa hidup kita dengan dia sampai bila-bila. And masa ni juga membuktikan yang Iman, you're gonna be a man. Yes, you're gonna be a man. Daddy. Oh, okay. Daddy minta maaf. Okay, sebenarnya Daddy nak, ialah I want to advise you something. Kalau boleh, jangan ada apa-apa yang boleh menghalang hubungan kamu dua. I mean, you cakap baik-baik, tak mau gaduh-gaduh. You know, actually life is beautiful if you really understand it. Right? Yeah, thank you, Daddy. Daddy dengan Mami... Itu different story. Mami yang tinggal dengan Daddy. Budak ingusan dalam gama ni tak lama lagi nak jadi suami orang dah. I really miss this moment. Okey, sebelum Iman kahwin, apa kata kalau kita repeat this moment ini? Serius? Okey, you fix the day, then kita orang ready. Daddy nak cari rod baru sekejap. Alright. Okey? Okey. I love you, Daddy.
Ini best kita pergi. Ini kita pergi. Saya rasa nak pergi ni lah. Nantilah lepas New Zealand. Saya nak pergi ni. Sorry, I lambat. Sampai pun. Kenapa lambat? I ada hal sikit kat rumah tadi. Ya, ya. Kau apa cerita? New Zealand. New Zealand. Harry, you pergi ke New Zealand? Pergi? Kau sana. Alah guys, New Zealand tu kan macam biasa-biasa je lah bagi I. Okey, okey. You nak pergi mana? Any suggestion? London? London? Alah, I selalu sangatlah pergi London. Boring lah. Plus, tak interesting sangat pun. Tapi, kalau you guys ajak I pergi safari, maybe I join. Alah, kau banyak alasan lah. Kau tak ada duit kan sebenarnya kan? Hey, Ben. Don't start, eh? Betul lah dia tak ada duit. Hey, I ada duit, okay? You apa tahu? Okay, okay. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Macam ni. I bayarkan dulu. So nanti you bayarlah balik dekat I. Salina, you tahu kan, I ada je duit. Cuma I malaslah nak fikir pasal benda ni. Nantilah kita plan balik, okey? Okey. Okay. Okay. Sorry guys, I have to take this. Hello Kak Mila. Hah? Nenek? Susah sangat nak jaga. Kalau yang pun bergila-gilalah. Aku ni nasib baik tau, tergerak hati nak hantar kuih kat nenek korang. Aku sampai je tengok tangan dia berdarah. Itu tangan. Kalau kata kena jantung ke apa ke. Takkan menangis tak berlagu korang ni. Ha, tahu pula ngelupu. Geram pula aku dengan dia orang ni. Ya Allah ni. Nenek jadi sampai macam ni. Tak apa, sikit je. Nenek yang jual. Tadi nenek nak potong buah. Terkena pisau pula. Nenek pergi mana tadi? Kak dah cakap dah. Duduk kat rumah, jangan pergi mana-mana. Simple je Kak minta. Susah sangat ke? Ya tak boleh fikir ke? Apa dalam fikiran otak Yaya tu? Susah sangat ke nenek cakap? Ya, memang. Akak, Yaya dah besar tau. Yaya ada kawan. Yaya ada life. Akak senanglah keluar dengan Abang Iman saya sini. Tak pula Yaya sibuk. Lepas tu serap-serap plan nak kahwin. Beban semua tinggal dekat Yaya. Yang nenek ni pun satu. Tak boleh duduk diam-diam ke? Memang asyik menyusahkan orang. Astaghfirullahalazim. Jangan korang ajar dengan nenek, eh. Yaya benci ke, Kak? Yaya benci semua orang. Dah. Cah tak tahulah ni. Entahlah. Icah tak fahamlah dengan perangai Yaya tu. Makin lama makin teruk. Dahlah, Jah. Benda sikit je. Nenek yang salah, nenek yang cuai. Tu yang jadi macam gini. Dahlah, jangan gaduh-gaduh dah. Tak, sekarang ini bukan salah nenek. Cuma Yaya tak fikir ke? Lepas mak dengan ayah meninggal, nenek yang jaga kita orang. Macam ni je lah. Cah suruh Iman tangguhkan perkahwinan kita orang. Jangan, Cah. Jangan. Tak usah buat macam itu. Benda yang baik ni tak payah tangguh-tangguh. Lagipun kesian Zaliman tu. Dia dah nak kahwin dengan Icah. Kesian dia. Tak, habis tu siapa nak jaga nenek? Tak payah risau pasal nenek. Benda nak jadi semua ni dah ketentuan Allah. Allah dah aturkan semuanya cantik-cantik. Tak payahlah nak risau-risaukan nenek.
Lagi satu nenek harap sangat. Jangan gaduh adik-beradik kepada nenek, ya? Ica sayang nenek. Nenek pun sayang cucu-cucu nenek. Yaya dah besar tau. Yaya ada kawan. Yaya ada life. Akak senanglah keluar dengan Abang Iman saya sini. Tak pula Yaya sibuk. Lepas tu serap-serap plan nak kahwin. Beban semua tinggal dekat Yaya. Yang nenek ni pun satu. Tak boleh duduk diam-diam ke? Memang asyik menyusahkan orang. Can I see you? You nak tak? If I make your life more happier? Happier how? I'm serious. I dah lama nak tanya you. So, what do you say? Yes, of course I'll marry you. Who's getting married? Huh? Apa? Siapa? Tak. Tadi Rin cakap, yes, I will marry you ke apa benda tu. Siapa nak kahwin? No, I didn't say that. Yes, you did. No, I rasa tadi salah dengar. Beranganlah tu. Sayang. Mungkin saya bukan doktor macam you, tapi saya penting juga, Raf. Come on. You know what? Saya tak kata apa yang buat itu betul. Cuma... Haa, kesian Dr. Fai kan? Eh, aku dengar cerita bini dia buat hal tau. Yaya, akak... Yang penting sekarang ni saya ada someone yang selalu ada dengan saya. Betul. Akak boleh bagi Yaya apa je yang Yaya nak. This one.